mendapat bola kepada Laupan, dan Laupan apa yang dia akan buat? Dia akan cross. Chi Wan Ho kepada Chin An. Chin An masih lagi berbisa, dan Chin An pula kepada Ben. Dan kali ini nampaknya Ben akan cross. Cross daripada sebelah kanan, dan Chin An try. Oh, nasib kurang baik. Chin An 1-2. Chin An black flip. Oh, tidak menjadi. Crossing daripada sebelah kanan kepada Laupan. Laupan mencuba lepas palang. Ben kepada Chin An. Chin An cuma melepasi pemain, tetapi kepada Pai. Pai mengatur serangan. Serangan daripada sebelah kanan. Boleh misai crossing kepada Chi Wan Ho. Chi Wan Ho goal. Wednesday FC mengatur serangan. Apa yang mereka cuba buat? 1-2 kepada Sia mungkin. Oh, kembali kepada Sia. Goal. Wednesday mengatur serangan lagi, tapi masih tidak berjaya nampaknya. Satu lagi serangan oleh Wednesday FC. Apakah akan terjadi? Oh, tidak berjaya juga. Wednesday FC menyerang bertubi-tubi kali ini daripada sebelah kanan oleh Sia kepada orang muda. Oh, goal! AB Legenda mengatur serangan. 1-1 dengan keeper. Satu tembakan. Oh, kena tiang. Apa akan terjadi? Goal! Serangan daripada sebelah kiri oleh Wednesday FC. Oh, penalti nampaknya pula. Datuk Jimmy mengambil penalti, diselamatkan oleh goalkeeper KB Legenda Syamsurin. Satu lagi serangan daripada sebelah kiri, dan satu lagi penalti diberikan. Penalti kedua pula akan diambil oleh Jimmy Junior. Bagaimana? Oh, berjaya dijaringkan. Satu true pass yang cantik kepada Laupan. Laupan dikejar dari belakang. Laupan chip. Oh, jaringan yang sungguh cantik sekali oleh Laupan.